kita kena buat apa dulu game kat atas ni? Yang ni kau kena pakai baju warna merah lah. Oh ya. Yeah. Oh tak boleh biru ke apa tak boleh? Alamak. Apa komen tentang tempat ni? Kau tak ingat? Ya, saya cakapkan sikit apa perasaan tempat tentang ni. Ed. Saya punya perasaan ada sedikit kecewa. Betul. Orang kata ikut sini pada. Eh betul ikut sini. Oi. Saya tengok bulu nak lepas. Aku harap dia sampai ke pokok. Ada nak kata apa dengan bulu? Saya cakap aku nervous. Okay, kita orang dua lagi the longest. Abuto. Ay, jangan lupa. Kita
Tuan dia pergi longest. Nampak tak jalan raya. Padu-padu. Cak atas. Alah solo tu cak. Oh ya Allah. So ai. Cepuk dah pakai baju ni. Aku yang lain dah pakai bang, baju tadi. Bang tak boleh bang. Baju ni tak boleh haram. Nanti. Baju hitam tak boleh buat semayang. Tak tu. Siap, siap, kalau buka ramai malam ni aku tak rasa cukup panas. Ni nak naik cek ni pun sebenarnya tak nak. Sebab panas. Betul. Ha, betul cakap Syarin. Nanti yang dekat sebelah sini kena pakai kasut lain tau. Ha. Kena sewa kasut lain lah. Apa? Tak, sebelah kasut lain, sebelah lagi kasut lain. Ha. Weh, kebau ni boleh main lagi kan? Dia kata tadi sebab gondam. Kau nak try ke? Kaki aku dah sakit tu. Tapi kalau kau nak sewa kasut tu kena pakai CIMB Click. Kenapa dosa CIMB Click? Maybank tak boleh? Tak tahu. QRP? Tak tahu doh. Eh potong sian. Oh. Oh. Okay, okay. Dia turun sikit. Wuuuuh. Wuuuuh. Wuih, Kim. Laju juga. Red snow. Laju 200 meter. Eh lawat eh. Wop. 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 Nombor 3. Wop. Kau kena jom berat macam tu. Aku juga. Wow. Kok dah. Ya. Ha, dah. Oh, aku dah nak okey. Sha. Hai, Tommy. Game. Woo! Wow, bapak slow. Uyu. Kimnya. Dia umur macam babi je. Jom acah-acah special sikit eh. Tak, Syah. Pergi Tati. Tati bangunlah, eh.